Masa Tunku Abdul Rahman nak tubuh Malaysia, dia tahu negara jiran takkan bagi can punya. Kita mula dengan Filipina. Di mata orang sana, kita dah curi Sabah. 2, kita dah rosakkan satu-satunya impian untuk jadi gegasi dunia, Mafilindo, gabungan 3 negara. Last sekali, Filipina nak nama Malaysia, tapi kita yang dapat. Dalam hal ni, Tunku dia rasional. Dia tak ambil pot pasal idea gila nak satukan Indonesia, Filipina sekali ni. Sakit kepala. Ada baik jaga benda yang kita betul confident boleh jaga. Jadi Tunku cepat-cepat deal dengan London dan Suruhanjaya Kobok mai untuk validate North Borneo duduk dengan kita di bawah nama Malaysia. Sukarno bengang tengok kita ni. Pada dia, ni semua wayang lah. Pasal British nak jaga aset dia di tanah Melayu. Konon-konon Tunku punya idea lah semua ni Malaysia lah apa. Yang sebenarnya British mastermind. Tunku follow lah. Penting dekat sini, apa Sukarno kata tak ada bukti lah. Tapi 20 tahun lepas tu, British sendiri yang release satu dokumen jauh sebelum usaha kita nak merdekakan negara ni. British dah susun dah blueprint yang kena merdeka ikut acuan mereka. Dan aku cakap hang, sangat mirip dengan apa yang berlaku. Tunku pening kepala, segala kerja Kobok ni Filipina dengan Indo tak terima. Jadi dia pergi ke Manila. Nak tunjuk kata, kita kalau hidup berjiran ni, bila ada masalah, kita berdialog, bukan bawa golok. Sebab Indonesia selesaikan urusan negara dia lebih dari golok lah. Dia baru menang je, bergaduh dengan Belanda. Dan sungguh lepas tu, dia nak bergaduh dengan kita pula. Terhasil kempen ganyang Malaysia tu. Hampir 4 tahun konfrontasi dan dekat 500 orang nyawa yang terkorban, barulah semua ni reda. Di hujung ni, kita boleh kepak sejarah fakta ikut tekak masing-masing, baik orang luar atau kita sendiri. Cuma yang paling bahaya sekali adalah bila kita percaya yang dunia ni berfungsi macam hitam dan putih, baik atau jahat. Sejarah tunjuk kat kita berkali-kali dari zaman Perang Salahuddin ke sampailah ke konflik kemerdekaan kita sendiri. Semua ni tak pernah senang dan dia tak semudah hitam dan putih